my first bank. Time tu semua orang tanya, before this you daripada bank mana? I cakap, I daripada Asia. So orang dah pandang I macam faham tak dekat situ. And then orang tanya, macam mana boleh duduk position exact ni? I cakap lah, I ada degree. I masuk ada degree. So orang ingat I macam, tak ada, tiba-tiba kau dapat position tinggi. So orang-orang ni macam banyak question. Lepas tu bila buat kerja, yelah kita cabin crew. Apa buat tea, coffee, Maggi kan? Yes. Tiba-tiba I macam kena buat report, kena buka Excel, PowerPoint. I macam So I nak tukar benda tu susah tau. Sebab macam I kena buat kerja, kena tengok kat YouTube, kena tengok TikTok macam mana nak belajar Excel tu, nak VLOOKUP, benda-benda tu kan. So benda tu macam I nak kena buat report. I pernah hantar report dekat I punya CBO. Report tu salah.